Guys, gayo kay kanirasu, guys. Tabay, guys. Abayo. Abayo. Sarapan caketiao, guys. Kat mana ni, guys? Dekat ni, ha? Caketiao. Kita jaga solat. Allah jaga kita, kau nampak? Inilah bau berniaga. Rasa, eh? Eh, yang poster tak ada poster. Poster untuk malam ni. Ada ke? Oh, dah, jumpa lah, jumpa. Pagi-pagi makan caketiao, guys. Bau lah nikmat. Kuah ada buka, oh? 29 malam. Untuk bagi. Nak try, nak try. Kat mana? Yuk, caketiao. Yuk. Lada dia. Ha, ni mana, ni mana, ni mana, ni mana. Sedap, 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 sedap. Sedap baik, bro. Assalamualaikum. Dia minta oleh Ketua Pertimbangan Ketua Pemuda Gombak. Pemuda Gombak minta, KY minta saya makan dengan jeruk, guys. Jeruk lada. Jeruk lada, kan? Try, try. Kau semua masak-masak dan pelbagai. Try, kan? Jeruk lada ada. Asam dia, kan? Suka. Oh, kena. Betul tu. Dah try, try sekali. Bismillah, bismillah. Bismillah.